PhD7 IPK Selangor telah membuat serbuan di sebuah pusat hiburan di sebuah pusat hiburan yang telah menjalankan perkhidmatan yang telah memberikan perkhidmatan GFO 20 warga negara asing Vietnam, warga negara Vietnam. Kita telah menjalankan tangkapan seramai 30 orang warga negara asing dan yang paling utama dan serbuannya, serbuan kita hari ini adalah berkenaan dengan tangkapan sindiket telah menggunakan bawah umur, perempuan bawah umur 17 tahun. Jadi kita telah tangkap dua warga negara asing di mana sindiket telah menggunakan underage punya warga negara dalam menjalankan perkhidmatan GRO itu. Dan seramai 40 orang pelanggan telah ditahan untuk membantu siasatan. Okay, dan macam mana dia punya bawa datang sini? Pas pelawat lah. Sejak bila dia orang dipesan? Kalau saya tempoh satu bulan. Siasatan melalui pasport dapat masuk dalam masa tempoh satu bulan dan menggunakan pas pelawat untuk aktiviti kegiatan harapan mereka. Okay. Nanti kalau mereka dibawa oleh ejen macam mana? Yang itu kita masih lagi siasat. Okay. Baru masuk ke? Yeah. Masih belum tamat tempoh lah. Jadi boleh cerita modus operandi kat sini? Biasalah pusat hiburan. Pusat hiburan menggunakan GRO, perkhidmatan GRO untuk menggalakkan pelanggan datang berhibur di premis ini lah.